ajak seimbang bodoh. Aha. Aku rindu. Korang ni kembar tu yang viral lu. Bukan lah. Tak terima lah. Saya mesti ada endon. Saya streamer. Saya penyampai radio lah. Sendiri ya kak? Ya kak. Ya. Akak. Ya. Radio mana kak? Radio apa kak? Radio dekat ni. Rakita. Rakita. Rakita FM. Saya dengar lah kak. Oh yelah, sebab tu saya tak famous. Tapi dengan suara kak ni, yang muka kak ni boleh pinjau kak. Boleh pinjau kak kan, akak boleh pinjau lah. Eh, hampa ni kembar kan? Mana ada kak? Saya insta ni berada apa? Saya putih berada. Duduk sebelah. Aduh. Ah, kembar. Aku tak duduk dengan Indun. Kembar. Tak kak. Ya, sama lah. Sebiji. Tak, dia beranak kat Indun. Dia lahir kat Indun, saya adik-beradik lain. Dia adik-beradik Indun, saya adik-beradik lain. Masa dong kan? Betul. Ah, daripada Indo pun balik Singapura. Anjing dia ni. Mak saya orang Indon. Okey je. Ha, dia gang dia. Ha, gang dia. Ha. Kau mau apa? Mak dia orang Indon. Eh, korang orang mana? Ni orang mana? Aku tak tahu. Ha? Agak kami kena. Ya, agak. Orang Kedah. Kami duduk mana? Ha? Kedah. Wish, dok. Perlih. Pineng, mari. Perak. Pineng. Jangan marah. Oh, Pineng. Oh, Pineng kak. Oh, dok putak kepala, terketak-ketak. Ayat ni je, tadi jumpa ayat ni je. Itu kah? Oh. Anak mami ya? Apa anak mami kah? Dok, kami anak. Kami anak wali. Bukan anak mami lah. Bukan anak mamu rumah. Bukan. Kami nak mok. Ya, anak sudi. Tu gambar siapa? Oh, korang ni Guta rambut Saya, dia lain. Okay, cuba ni guta rambut dia live. Yang belakang tu guta rambut awak depan. Live. Busy je lah. Amin. Haa, serius. Jangan bodoh rambut tu. Jangan. Serius. Minta bayar lah bodoh. Sis. Botak kita bagi RM500. Weh, tak mahu kak. Saya sanggup tahu botak. Aku boleh. Saya aku boleh. Botak kita bagi RM500. Boleh? Tutup. Saya boleh panggil tunggu banyak balik ni. Tak, ni serius. Kalau botak kita bagi RM500. Okey, saya sanggup kak. Aku sanggup untuk botak Pak aku sebotak. Kalau dua-dua botak kita bagi RM1,000. Uish. Dia mau potong mak, Tak. Betul. Dua-dua botak kita bagi RM1,000. Wih, tak mahu kak. Aduh kak. Dia pun botak lah kak. Betul. Saya tak tipu. Tak terpulang lah. Saya tak paksa. Saya bagi offer je. Oh, dah pun aku buat benda link. Buat line ke tepi lah. Saya sanggup ni. Cakap minum ayat dalam jap terus. Ramai lagi kita nak cakap. Ramai lagi. Bapa. Ha, cepatlah. Kalau dua-dua botak kita bagi RM1,000. 500 orang. Ya. Mana sangat kak? Tu macam. Hilang ke tak sangat. Risiko kak. Saya bagi betul. Jangan tipu. Kan. Kak, aku bagi RM1,000 kau 20 juta tapi takkan botak kau. Saya rambut kau. Okey. Mantap. Mana lah tahu kan? Kau nak botak kau. Dia hina kau. Ya ke? Macam mana kami nampak macam pahlawan. Tapi di mata member kau nampak Toyun. Haa, bukan nampak macam Toyun. Nampak dia hina saya. Tak yalah botak yang ni mata. Mata apa? Mata satu kalau botak licin tu. Betul kosong. Haa. Tak yalah mata tu kita buat mata tiga ke. Oh, aku buat TikTok kan. Mana? Haa. Ya, kita ada depan. Selisang. Depan rambut meski. Kita tekan. TikTok. Haa. Cuba dulu. Dapat. RM500 weh. Berat sangat tu. Jok, tepi lagi tipis pula. Ya, aku call Iman. Aku main lah. Mata Iman. Haa, cepat lah. Jok, cuba TikTok lah. Tu betok itu. Ha. Tu. Tengok gambar. Tengok. Tengok gambar mana? Yang mana?
Cakap. Mana? Oh, yang atas tu. Oh, baiklah botak. Ui, asal dia lelek ni. Eh, slow. Oh, line tadi laju. Ah, dia line slow tu. Engkau nampak? Apa? Nampak? Okay, seorang je botak. Kita up bagi 1,000. Oh, ini. Tak payah lah, tak payah mata kosong. Mata tiga pun okey. Rasakan dia macam pendek, macam botak. Oh, ini muka tak apa-apa. Ha. Aku betul beri. Ah, ready, botong. Lain lagi mah. Oh, boleh. Jangan aku dulu, weh. Lepas ni, mohon tak mahu. Cahaya cakap tu. Aku dengan nak balik, eh. Apa, wah. Aduh. Otak je boleh berisi. Botak jadi botak kan, eh? Serius, saya serius lah. Saya tak tipu. Kami tak bengok. Apa tu? Nak bagi siapa? Kami baru 16 kok. Lepas tu nak bagi siapa? Ha. Tapi Allah. Takim. Bagi, minta dulu nombor akaun kang. Dah potong-potong kan, kena skip kang. Serius kak, aku bagi. Serius, saya bagi, betul. Ibu. Ha. Serius kak. Nak support korang, korang ni kan buat bisnes botol rambut kan? Ha. Kau buat bisnes kat mana ni? Kat Penang. Ha, betul lah ni. Kak ni. Dekat tiga kali. Ya, pergi buka Facebook. Tulis nama aku saya. Aku tengah buat live kan? Ah, tengah buat live ni. Oh, sudah. Takkan saya nak tipu. Ah, Intasera ni. Baju saya, Intasera. Intasera. Ha. Ini macam tapak tiga ni. Ini tapak tiga ni. Tiga, dua kak. Tapak dua eh? Ah, ya, yeah, okay. Ambil buat lain orang ni. Baiklah korang ni eh. Tepuk lah. Eh, kalau upgrade tapak satu, kita naik 1,000 tau. Hello? Tapak dua lah, asyik kawan tu. Sambung. bagi dekat sikit. Tak nampak? Dekat sikit. Haa, okay. Botak. Bagi kemas-kemas sikit depan-depan ni. Bagi potong betul-betul mana sikit. Dia tampak 1,5. Bagi potong baik-baik sikit. Ha. Minta nombor akaun. Eh, suruh kawan komen nombor akaun kat situ tau. Kat tepi tu. Dekat komen Nomi TV ni. Tak kak. Dia buat restyle tapi. Haa, buat line. Line. Line? Ui, tak nampak kak. Nomi kena ni buat line kak. Apa dua orang yang tadi, ambil dan mandi lah.
Mokos si Banggong aku. Mokos si Banggong. Kan, nampak 1,000. Baik, ambil lah lah lah. Banggong. Masuk aku gila. Satu juga. Dapat 1,000. Dapat 1,000 ah. Serius. Onok ah. Onok ah. Wei, tak mau. Syafiq. Syafiq, kena kawan sekali kan? Kawan sekali kena potong. Oh, kena juga. Tapi dia boleh potong. Tak payah. Dia tak payah potong botak pun tak apa. Asal potong juga. Dia kena sama-sama tak, potong. Tak, nanti potong pun. Dia potong seorang nanti.